Adun Perikatan Nasional Sungai Bakap meninggal dunia tengah hari tadi. Perdana Menteri bidas kenyataan Hamzah yang membantah subsidi bersasar. Kerajaan elak rugi 4.5 juta ringgit sehari dengan subsidi bersasar. Malaysia berjaya raih pelaburan 1.45 bilion ringgit dari Jepun. Fuad dakwa banyak janji Pakatan Harapan tidak ditepati. 7 pembelot bersatu masih belum jawab surat status keahlian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Kilah dalam Netstep News edisi petang 24 Mei 2024 bersamaan 15 Zulkaedah 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netstep TV dan follow Facebook Netstep Malaysia. Ahli Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap Nur Zamri Latif meninggal dunia di Ward Unit Rawatan Rapi ICU Hospital Seberang Jaya sebentar tadi. Allahyarham menghembuskan nafas terakhirnya pada jam 1.38 tengah hari. Difahamkan jenazah Allahyarham akan disembahyangkan di Masjid Sungai Aceh pada jam 6 petang. Sebelum ini, Nur Zamri dilaporkan dimasukkan ke ICU hospital tersebut akibat komplikasi pada perut. Nur Zamri yang bertanding pada PRN lalu menentang calon Pakatan Harapan Nur Hidayah Cik Ros menang selepas memperoleh 15,433 undi dengan majoriti 1,563 undi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membidas kenyataan Hamzah yang mengkritik penyasaran subsidi dengan berkata penyasaran subsidi diesel bukanlah bertujuan untuk menyusahkan rakyat, sebaliknya ditujukan kepada golongan kaya dan warga asing yang telah lama menikmati subsidi daripada bahan bakar berkenaan. Media baru-baru ini melaporkan Hamzah mendakwa pengumuman Datuk Seri Anwar menimbulkan rasa kurang senang orang ramai serta gagal menyatakan secara tepat bila subsidi akan dihapuskan. Beliau mempersoalkan adakah pembangkang mempertahankan golongan kaya dan warga asing. Datuk Seri Anwar yang juga sebagai Menteri Kewangan berkata, secara prosedur, lazimnya Perdana Menteri akan mengumumkan dasar dan Menteri berkaitan akan memberikan butiran dan tindakan susulan. Selasa lepas, Datuk Seri Anwar mengumumkan jemaah Menteri bersetuju untuk melaksanakan penyasaran subsidi ke atas diesel yang melibatkan pengguna di Semenanjung dan subsidi itu melibatkan 10 jenis kenderaan pengangkutan awam dan 23 jenis kenderaan pengangkutan barangan di bawah sistem kawalan diesel bersubsidi. Penyasaran bersubsidi diesel itu bagaimanapun tidak melibatkan pengguna di Sabah dan Sarawak. Dalam perkembangan sama, Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata, kerajaan telah membelanjakan RM1 bilion setiap bulan untuk subsidi diesel manakala kerugian akibat ketirisan mencatatkan jumlah yang besar sebanyak 4.5 juta ringgit sehari. Menurutnya, pelaksanaan penyasaran subsidi bagi diesel adalah antara langkah reformasi utama di bawah rangka kerja ekonomi madani untuk memastikan pengurusan fiskal yang mampan dan untuk menangani isu kebocoran serius dalam sistem tanpa mengabaikan kesejahteraan rakyat. Jelasnya lagi, perbezaan dengan harga pasaran telah mengakibatkan penyeludupan ke negara-negara jiran dan memberi ruang kepada syarikat komersial yang besar untuk meningkatkan keuntungan dengan menggunakan diesel murah yang pada asalnya tidak layak mereka terima. Amir Hamzah juga mengatakan kerugian akibat ketirisan tersebut kira-kira 4.5 juta ringgit sehari. Beliau berkata lagi, Kementerian Kewangan sedang bekerjasama rapat dengan kementerian-kementerian lain yang berkaitan untuk menyelaraskan mekanisme untuk memastikan hanya yang layak akan menerima subsidi. Amir Hamzah juga melampirkan video beliau membincangkan perkara tersebut di EYC Suit Forum pada 14 Mei lalu. Dalam video itu, beliau menyatakan bahawa penjimatan subsidi diperlukan kerana terdapat ketirisan dan galakan yang diberikan terlalu meluas.
Lawatan rasmi Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama delegasi ke Tokyo berjaya meraih potensi pelaburan dan ekspor masing-masing bernilai RM1.45 bilion dan RM550 juta daripada 7 syarikat utama Jepun. Kesemua syarikat tersebut terlibat dalam sektor industri jentera dan kelengkapan, kimia dan produk kimia, industri minyak dan gas, minyak sawit dan produk berasaskan minyak sawit serta tenaga boleh diperbaharui. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, beberapa projek daripada pelaburan itu akan dilaksanakan dalam tempoh 3 tahun. Katanya ia bakal membantu Malaysia mewujudkan ekosistem yang kukuh dalam sektor semikonduktor, tenaga boleh baharu dan teknologi hijau. Antara syarikat yang mengadakan pertemuan dengan NITI sempena lawatan Perdana Menteri ialah IHI Corporation, Nissin Oilio Group, Tokuyama Corporation, Sumitomo Corporation, ENEOS Holdings, Mitsubishi Corporation dan Tokyo Gas. Jepun merupakan rakan dagang Malaysia yang keempat terbesar bagi tahun 2023 dengan nilai dagangan berjumlah RM156.63 bilion. Mereka juga merupakan pelabur keempat terbesar dalam sektor pembuatan dengan nilai pelaburan RM102.11 bilion, melibatkan 2,810 projek dan mewujudkan sejumlah 344,120 peluang pekerjaan. Lawatan kerja singkat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Jepun bermula 22 hingga 24 Mei 2024. Tidak salah kerajaan tebal muka untuk membetulkan kesilapan lama. Kalau tahu silap, kembalikan GST. Demikian maklum balas Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Dr. Muhammad Fuad Zarkashi terhadap kenyataan Ngakomeng melalui hantaran Facebook beliau. Sebelum ini, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngakomeng menyifatkan subsidi berfokus yang diumum oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah memperbetulkan kesilapan silam. Kemudian Puan Zarkashi memberi reaksi bahawa kerajaan pada hari ini terpaksa mengakui berkaitan idea cukai barang dan perkhidmatan GST serta subsidi berfokus yang diperkenalkan oleh bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak itu baik untuk negara. Menurutnya, kerajaan perlu mengakui kesilapan yang dilakukan oleh Pakatan Harapan kerana banyak berjanji namun tidak ditepati. Puan berkata lagi, tidak salah jika kerajaan hari ini mengambil pendekatan tebalkan muka dan memperbetulkan kesilapan mereka. Beliau turut menjelaskan selepas meraih kemenangan dalam pilihan raya umum ke-14, PH telah menolak idea tersebut, sebaliknya mereka menggantikan dengan cukai jualan dan perkhidmatan SST. Ujarnya, kini idea kerajaan terdahulu telah digunakan oleh PH dan mendapat pujian walaupun ia pernah dibantah oleh ramai pihak. 6 ahli parlimen dan seorang ahli Dewan Undangan Negeri Bersatu yang berpaling tadah kerana menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mempunyai tempoh sehingga Khamis depan untuk menjawab surat mengenai status sokongan mereka. Menurut laporan berita harian, Ketua Penerangan Parti Pribumi Bersatu, Datuk Razali Idris berkata 6 ahli parlimen dan seorang adun dari parti itu belum menjawab surat berkaitan status keahlian yang dihantar Jumaat lalu. Terdahulu, Razali yang juga Ketua Badan Pimpinan Bersatu Negeri mengadakan mesyuarat jawatan kuasa khas dan majlis menandatangani surat aku janji sokongan tanpa berbelah bagi kepada pimpinan parti itu di Kuala Terengganu. Sebelum ini, 6 ahli parlimen bersatu termasuk seorang adun bertindak menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Razali berkata surat kepada 6 ahli parlimen dan seorang adun itu dihantar melalui pos, email, WhatsApp dan serahan tangan. Katanya jika 6 ahli parlimen dan adun terbabit gagal menjawab surat yang dihantar oleh Setiausaha Agung Bersatu, Datuk Seri Hamzah Zainuddin dalam tempoh 14 hari, keahlian bersatu mereka akan terlucut. Tambahnya lagi, pimpinan tertinggi bersatu sudah menganggap kerusi parlimen dan don diwakili mereka sudah kosong sejak mengumumkan menyokong kepimpinan Datuk Seri Anwar serta Kerajaan Pakatan Harapan.
Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Mira Kila, Assalamualaikum dan salam sejahtera.